Jualan kopi. Kopi tanjak, keko, teh, gempur, semua ada di event Pantai Anak Air. Pameran keris lama. Pameran keris lama. Bersama JPKK Kampung Anak Air dan Sungai Dahaga KAT Batang Putra 1. Okey, jadi sekarang ini anda sedang menyaksikan persembahan silat daripada Persatuan Silat Lian 12 Menekan Pahang. Dan insyaAllah lepas ini kita masih ada lagi 2-3 pukulan, iaitu daripada Silat Kuningan, daripada Cekak Terlak, dan juga daripada apa lagi, saya belum lupa, banyak sangat pukulan kita ingat lah. Okey, so jadi insyaAllah ini adalah kali pertama kami menganjurkan program ini. Jadi saya agak interview salah seorang orang kuat yang bersama-sama menjayakan program. Okey, sebelum tu kita ada penyampaian cedermata daripada Tanjak Kopi kepada yang mulia Tuan Majlis kita. Jadi silakan abang kita untuk menyampaikan cedermata kepada Datuk yang mulia Tuan Majlis kita. Aduh dia, terima kasih kepada yang mulia Tuan sudah hadir. Bagi tepuk tangan.
geng berhubungan yang sudah hadir bersama memberi sokongan kepada kita. Dan kita juga ada pameran senjata. Pameran senjata, kita juga ada pameran tanjak. Dari tanjak nak beli boleh, cuma senjata dia tak boleh beli. Bukan tak nak jual, kalau sebuah harga nanti takut. Kita juga ada daripada buruk-buruk motor custom. Daripada Purata, mana Purata yang begin? Mana kawan-kawan baik? Mana BCC? Jadi kalau nak pakai motor custom, boleh jumpa dengan abang kita. Mana abang-abang kita mana? Boleh, bawa motor, cari motor, hantar ke dia. Dia di custom. Motor pun ada, motor besar ya. David Vincent. Macam-macam motor ada. Ada lah. Banyak. Macam ada dekat pantai anak air ya. Hari ini 16 hari bulan 1 2022 ya. Aktiviti event di pantai anak air. Abang Faham Bikers. Untuk abang pemutu Faham Bikers. Jadi kalau siapa-siapa nak pada sini insya-Allah tetap kalau dimaklumkan nanti di pantai ada ini ada satu pelanggan Wansan. Okay, yang mana nak belajar silat, boleh calling ya. Belajar silat taekwondo, muay thai, kumpang semua ada. Semua ada ya, di Gempuk Semayang Kumpung. Tanjak Legasi, okey. Ada bini? Allah, betul. Tanjak Legasi. Saya jumpa saya ada bini. Jadi hari ini buat bini. Daripada pukul 2 petang sampai 6 petang aktiviti hari ini di pantai anak air. Kenalkan ini orang kuat saya iaitu Tompak Ghazali iaitu JPKK Kampung Anak Air dan Sungai Dahaga. Ini ketua kampung ya. Beri sikit sepatah dua kata lah berkaitan dengan program kita ini. Apa harapan Tompak, apa yang Tompak nak dan sebagainya. Okay, silakan Tompak dan apa yang Tompak lihat di pantai anak air ini untuk komuniti setempat. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Panglima Zon. Sebetulnya saya pun tidak bersedia untuk nak memberi ucapan, tapi bila dah diminta oleh Panglima kita ni, maka tak apalah, sikit-sikit saya bagilah juga sepatah dua kata. Pertamanya saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pengunjung-pengunjung yang datang bersama-sama memeriahkan program Laman Seni Budaya Kampung Anak Air. Dan terima kasih juga kita kepada daripada ahli majlis kita ada wow juga Bandaraya Kuantan yang hadir pada hari ini.
dan semua kru-kru yang terlibat, ya, daripada KRT Bandar Putra, Jiranita, ya, dan juga jawatan kuasa JPKK itu sendiri. Dan alhamdulillah, ada pandangan dan pendapat saya sendiri pun dengan apa yang ada hari ini, terbarisnya